hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah kaji kita pada malam hari ini. Kita lanjutkan menjawab beberapa soalan. Satu, apa yang dimaksud dengan mufaraqah? Kita sembahyang, tiba-tiba kita pandang imam ini musafir perjalanan jauh, berhenti di sebuah surau kecil di sebuah kampung, imam membaca tak betul, atau kita pandang gerak dia tak ada tumakninah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Orang yang tak ada tumakninah sembahyangnya tidak sah. Maka kita mesti mufaraqah. Faraqa yufariqu mufaraqah, memisahkan diri dari jamaah. Adakah sahabat Nabi yang melakukan perbuatan itu? Ada. Siapa dia? Manakala sahabat melihat ada imam bersembahyang maghrib, dia baca surah Al-Baqarah 2 juzuk 4 lembar, 4 safhah, maka ini panjang betul. Dia mufaraqah, dia pisahkan diri. Lepas itu dia report pada Nabi SAW, ya Rasulullah, ini imam. Nabi panggil imam, apakah engkau afattanun anta? Fattanun, engkau ingin membuat fitnah saja? Mengapa panjang betul? Oleh sebab itu maka ada standar ayat yang dibuat oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar, dari surat Al-Hujurat sampai kepada sebelum An-Naba, ini pada salat subuh dan salat zuhur. Sedangkan dari surat An-Naba amma yatasaalun sampai kepada sebelum Ad-Duha, itu ada pada salat Isya dan salat Asar. Sedangkan Maghrib diagak-agak sepanjang dari Ad-Duha sampai kepada An-Nas, walaupun diambil daripada tengah. Tuan imam kita ambil daripada tengah ayat, tapi yang dibaca itu adalah seagak-agak daripada Ad-Duha sampai kepada An-Nas, masih lagi dalam standar. Jadi selama imam kita membaca ini ijtihad Imam Nawawi, maka kita tak boleh kata ini apa panjang betul, apa tak pendek saja. Nah, ketika panjang betul, mufaraqah, atau dia tak ada tumakninah. Nabi memanggil sahabat, engkau tak ada tumakninah, kenapa engkau tegak? Kata Nabi, qum fasalli fa innaka lam tusalli. Ulang balik sembahyang engkau belum salat. Dia ulang 2 kali. Nabi panggil, ulang lagi 3 kali. Apa ni ya Rasulullah? Apa saya yang salah? Kata Nabi, bila engkau tegak hatta tatma'inna qa'iman, tegak tumakninah. Bila engkau duduk hatta tatma'inna qa'idan, duduk tumakninah. Bila engkau rukuk hatta tatma'inna qa'idan raki'an, ada tumakninah. Kalau sujud hatta tatma'inna sajidan, tumakninah. Bila tak ada tumakninah, maka kita boleh mufaraqah. Begitu juga dengan bacaan-bacaan yang tak baik, maka kita mufaraqah. Adakah jatuh talak jika suami sering menyebut istrinya mufaraqah? Apa kata mufaraqah masuk ke tolak? Saya mufaraqah dengan engkau sebab engkau solat cepat betul. Dia mufaraqah dengan isteri dia. Makna mufaraqah di sini dia kata berpisah. Aku berpisah dengan engkau. Ada lafaz talak 2. Yang pertama lafaz sarih, anti talik, aku ceraikan engkau. Tapi ada lafaz kinayah, kiasan, pulanglah engkau ke rumah ibu bapamu. Bila ada seorang lelaki berkata kepada istrinya, pulanglah engkau ke rumah ibu bapamu, pulanglah engkau kampung halamanmu, maka istri jangan pulang. Tapi dia tanya dulu, ini ada niat cerai ke tidak? Kalau ada niat cerai, kita jatuh talak 1. Bila ada niat talak, maka jatuh talak 1. Bila tak ada niat talak, maka tak jatuh talak. Apakah status seorang istri jika suami tidak pulang dalam memberi nafkah pada anak-anak dan istri selama setahun lebih? Bila dia tinggalkan istrinya berapa lama tanpa menjatuhkan talak, maka tidak jatuh talak. Tapi bila lelaki ini semena-mena, maka dibuatlah namanya sirat ta'liq. Sirat ta'liq, Kementerian Agama di negeri saya membuat sirat ta'liq. Bila tidak ada sirat ta'liq, maka lelaki semau dia saja. Lepas akad dia pergi, lepas 2-3 tahun nanti dia balik lagi. Maka dibuat sirat ta'liq. Dia baca, bila saya tinggalkan isteri saya 3 bulan berturut-turut tanpa memberi nafkah zahir dan batin, atau saya menyakiti dia secara fizik, maka kemudian ia pergi ke mahkamah syar'iyah, lalu tuan hakim menjatuhkan talak 1, maka jatuhlah talak 1 kepadanya. Bila isteri ini diam saja, ridha dia ditinggal, dia tunggu, apa kata dia, 1000 tahun kan ku nanti, maka tak jatuh talak.
Tapi bila dia tidak rida, dia report ke Tuan Hakim, maka sesuai sirat ta'liq, Tuan Hakim menjatuhkan talak satu, maka jatuh talak. Talak tidak ada pada hakim, tapi suami sudah melimpahkan kuasa itu kepada hakim. Maka berdasarkan kuasa suamimu kepada aku, maka jatuhlah talak satu. Nah sekarang, bila suami meninggalkan, tiada pulang memberi nafkah selama isteri 1 tahun lebih, apakah jatuh talak satu? Maka lihatlah pada hukum hakam. Alhamdulillah, saya tak berani berfatwa kerana ada mufti. Ada bertanyalah kepada Tuan Mufti, tapi di negeri saya lelaki diikat dengan sirat ta'liq. Di negeri saya, bila seorang lelaki meninggalkan lebih daripada 3 bulan, lalu istrinya report kepada mahkamah syariah, maka hakim menjatuhkan talak sesuai dengan sirat ta'liq yang dilimpahkan suami kepada hakim. Begitu cara supaya lelaki jangan semena-mena terhadap perempuan. 2. Adakah Dajjal berjaya kuasai dunia sebelum turunnya Imam Mahdi dan Nabi Isa Al-Masih? Al-Masih yang original, bukan Al-Masih Ad-Dajjal. Berapa lama tempohnya? Nabi berkata, Nabi sambil menunjuk, Taibatun, Taibatun, Taibatun. Ada satu negeri yang dia tidak boleh kuasa. Maka bila ada orang mengatakan dia menguasai dunia, negeri lain boleh, tapi Taibatun dia tak boleh kuasai. Apa itu? Makkah dan Madinah. Madinah, Taibah. Maka ada nyanyian, ya syair, ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayyana, ya Taibah, wahai kota Madinah, ya dawal ayyana, wahai Madinah yang mengobati kerinduan sakit hati kami, ishtaqna laik, kami rindu kepada engkau. Kota Madinah, Makkah diselamatkan, dijaga oleh para malaikat-malaikat. Uli ajnihatin, malaikat bersayap, matna 2 sayap, wa thulatha 3 sayap, wa ruba' 4 sayap. Bila dia tampakkan sayapnya di ujung sini, maka tarfat ainin, di sudut ujung pandangan sana, maka malaikat itu tak tampak kerana cahaya tidak mengambil tempat. Cahaya sebanyak-banyak cahaya tidak akan mengambil tempat. Sebanyak-banyak cahaya tak mengambil tempat kerana cahaya tiada fizik. Akan tetapi andailah malaikat itu ada fizik, maka sempitlah dunia ini, maka turun cahaya. Oleh sebab itu maka ada satu yang tidak dia kuasai. Bagaimana dengan kita yang jauh? Saya di Riau, Sumatera. Bagaimana dengan orang yang ada di Selangor? Apakah boleh dikuasai? Ada orang-orang yang mendapatkan bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia boleh membezakan ini bukanlah Al-Masih, ini Al-Masih Ad-Dajjal. Maka tetap amalan 3 tadi. Kita hafaz 10 ayat awal kita baca tiap-tiap hari dari surah Al-Kahfi, sepekan malam Jumaat, pagi Jumaat, petang Jumaat, dan sebelum salam jangan pernah lupa. Mudah-mudahan kita semua terselamat daripada Dajjal ini insyaAllah. Kalau istidraj itu untuk orang mendapat banyak nikmat Allah sambil dia masih bermaksiat kepada Allah, bagaimana pula jika orang itu seorang yang taat perintah Allah, banyak melakukan ibadah sunat salat malam, tapi masih susah untuk melawan nafsunya? Apakah amalan-amalan itu juga dikira istidraj? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami mainkan mereka dengan istidraj. Wa umli lakum, seperti orang bermain layang-layang. Umli, dia ulur. Dia ulur makin tinggi, supaya apa? Supaya jatuhnya makin menyakitkan. Innallaha la yumli lizalim. Allah mengulur pada orang yang zalim. Umur dia buat panjang, anak-anak dia buat sihat, keadaan kuasa dia buat makin tinggi, dia buat masyhur, tapi sebenarnya itu adalah istidraj. Innallaha la yumli lizalim. Allah mengulur kepada orang yang zalim, hatta idza akhadahu, manakala Allah mengambil dia, Allah hukum dia, lam yuflithu, Allah tak tinggalkan sama sekali. Allah hukum dia hukuman yang amat sangat berat. Oleh sebab itu Allah, kita renung sejenak. Bila aku tidak sedekah tapi rezekiku makin lancar, makin mudah, istidraj. Bila aku tak pernah salat, tak pernah bersimpuh sujud, tapi aku makin masyhur, makin mulia, istidraj. Maka begitu juga orang yang menyangka dirinya, ini yang disindir Allah dalam surah Al-Kahfi. Apa kata Allah? Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka sedang berbuat baik. Kita malam ini merenung sejenak. Ada kereta. Adakah kereta ini membuat kita makin taat kepada Allah? Kalau makin taat, makin sering berjamaah, maka dia adalah nikmat. Tapi dengan adanya kereta ini kita makin jauh daripada masjid, kita melalaikan perintah Allah, maka sebenarnya kita sedang dimainkan dengan istidraj. Sanastadrijuhum, aku permainkan mereka dengan istidraj min haitsu la ya'lamun, dan mereka tidak sedar.
Mereka tidak berfikir. Mereka sangka ini nikmat yang besar. Coba tengok. Allah lupa. Aku tak sembahyang, rezekiku lancar. Aku tak berzakat, tapi aku tetap mulia. Orang tetap sayangkan aku. Aku permainkan Allah. Yukhadi'un Allah. Mereka mengkhianati Allah. Mereka menipu Allah. Mereka menyangka sedang menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum. Padahal Allah sedang memainkan tipu dayanya. Wa makaru. Mereka makar memainkan tipu daya. Wa makarallah. Allah mainkan pula mereka dengan tipu daya. Wallahu khairul makirin. Tipu daya Allah amat sangat kuat. Tapi jangan kata Allah penipu. Na'udzubillah. Makna tipu di sini menurut ilmu balaghah musyakalah, balasan. Bila engkau tipu Allah, Allah balas dengan perbuatan yang sama, dengan tipuan yang lebih kuat, lebih dahsyat daripada itu. Mudah-mudahan kita terselamat daripada istidraj ini insyaallah. Renung sejenak, hai Abdul Somad, apakah dengan bagi-bagi tazkirah ini engkau makin bersemangat beribadah, atau engkau hanya turutkan hawa nafsu? Talbis iblis. Iblis menggoda orang awam, mari berzina, mari minum khamar. Tapi pada qari dia bisikkan, suara engkau Masya Allah, hafazan engkau Masya Allah. Dia bisikkan kepada engkau, hai Abdul Samad, engkau bagi tazkirah Masya Allah. Lalu datang ujub. Thalathun muhlikat, ada 3 yang membinasakan manusia. Apa dia? Yang ketiga, ijabul mar'i binafsihi, syuhud muta', bakhil. Bakhil, hawa muttabah, mengikuti hawa nafsu. Ijabul mar'i binafsihi, merasa ujub, kagum dengan diri sendiri. Bahkan dalam pepatah Arab dikatakan, ijabul mar'i binafsihi unwanu dha'fi aqlihi. Bila engkau pandang ada orang ujub pada dirinya, itu menunjukkan akalnya lemah. Saya bagi tahu pada dia, Tuan yang selalu menyebut aku, saya ada 4. Yang pertama iblis, yang kedua Fir'aun, yang ketiga Qarun, yang keempat siapa? Awak lah yang keempat. Boleh huraikan maksud penyakit ain yang sebenarnya dari sudut rohani? Kita tengok orang ada dapat nikmat, nah kedatang hasad. Apa itu? Karahatun ni'mah alal mun'ami alai. Tak senang memandang orang dapat nikmat. Setengah hasad, 50%. Bagaimana nak komplitkan download hasad ini? Wa hubbu zawadiha, ingin supaya nikmat orang itu hilang. Daripada hasad, memandang bagaimana supaya ini hilang, sakitlah dia. Maka datanglah ain. Ainu haq. Ain itu hak, benar. Makanya yang mendapatkan nikmat berkata, ini dari Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Adapun yang orang melihat saudaranya dapat nikmat, maka jangan hasad. Orang selalu berkata hasad ini penyakit akhlak. Orang yang hasad tiada akhlak. Bukan. Orang yang hasad bukan penyakit akhlak. Orang yang hasad akidahnya rosak. Sebab apa? Bila dia pandang ada saudaranya diberikan nikmat kuasa, ada saudaranya diberi nikmat harta, ada saudaranya diberi nikmat kemasyhuran, lalu datang hasadnya, dia bukan sedang tidak berakhlak, tapi akidahnya rosak kerana ia menolak perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hukum hasad luar biasa. Iyyakum wal hasada, takutlah kamu pada penyakit hasad. Mengapa? Fa innal hasada, kerana penyakit hasad yakulul hasanat, memakan semua amal-amal. Kama takulun narul hatab, sebagaimana api memakan kayu bakar. Dulu orang Melayu kan menikahkan anak, dia ambil pokok kayu, dia tebang, dia jemur, kering, bertimbun tinggi. Tiba-tiba datang api membakar, dalam hitungan detik berubah menjadi arang. Arang berubah menjadi abu. Abu diembus angin, tak bernilai, tak bermakna. Begitulah amalan orang hasad. Maka kita jaga daripada hasad. Allah pun pelihara kita dari ain, insyaAllah. Apa hukum mengambil suatu hadis untuk suatu perkara tanpa dilihat pada asbabul wurud, namun menggunakan ia pada suatu perkara yang relevan dengan situasi melalui kaedah kias? Guna keduanya. Hukum tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Oh, keduanya. Satu pertanyaan tapi kandung 2. Al-ibrah bi umumil lafaz, la bi khususis sabab. Ibrah itu diambil dari lafaznya yang am, bukan sebabnya yang khusus. Maka bila orang mengkhususkan satu sebab saja, bila ayat namanya asbabun nuzul, bila hadis namanya asbabul wurud,
maka batallah hukum ijtihad. Sebab kaedah dalam tafsir al-ibrah bi umumil lafaz, yang diambil iktibar dari suatu ayat ataupun hadis adalah lafaznya yang am, tidak diambil kira sebabnya yang khas. Tapi sababun nuzul dan asbabul wurud penting. Kalau tidak, kita tak faham ayat. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Safa dan marwah adalah bagian dari syiar Allah. Faman hajjal baita awi atamara, siapa yang melaksanakan haji atau umrah, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, maka dia boleh berkeliling. Orang yang tidak tahu asbabul wurud ayat ini, dia bingung. Sesiapa yang haji atau umrah, dia boleh berkeliling. Ayat ini salah, kata dia yang tak faham. Sesiapa yang haji dan umrah, maka dia wajib berkeliling, bukan boleh. Ini kan rukun. Rukun umrah ada 5 menurut mazhab Syafi'i. Berniat, tawaf, sa'i, tahallul, tartib. Sesiapa yang haji dan umrah, maka dia wajib berkeliling, bukan boleh. Tapi ternyata manakala dibaca asbabun nuzulnya, rupanya orang Islam dulu zaman Nabi merasa susah hati, berat hati hendak berkeliling. Sebab dulu masa jahiliyah, di atas bukit Safa ada patung Isaf, di atas bukit Marwah ada patung Nailah. Isaf dan Nailah dulu 2 orang jahiliyah berzina, lalu dikutuk menjadi batu, terdampar di tepi pantai. Mereka ambil patung Isaf, letak di atas bukit Safa, di atas Nailah, di atas patung Nailah, di atas Marwah. Dulu masa jahiliyah mereka susah hati. Maka setelah Islam datang, manakala mereka sa'i, ada rasa dalam hati, susah hatilah kami mengenang masa jahiliyah. Turunlah ayat, laisa junaha alai fala junaha alaikum, maka kamu boleh, jangan lagi ada rasa susah hati atau rasa tak selesa, kerana patung itu sudah dibuang. Nah, penting mengetahui asbabun nuzul, asbabul wurud pada hadis. Tapi ibrahnya adalah umum, lafaznya yang am, bukan sababnya yang khas. Kedua, hukum tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Tidak melipatkan jari jemari ketika sujud. Jari kaki maksudnya. Jari kaki ketika sujud. Orang yang sujud itu, kedua, hukum tidak melipatkan jari. Bila perintahnya kuat, wajib. Bila tidak kuat, sunnat. Bila larangannya kuat, haram. Bila larangannya tidak kuat, makruh. Bila tidak disuruh, tidak dilarang, mubah. 5 kotak ini jangan diubah, diganggu. Bila perintahnya kuat, wajib. Bila tidak kuat, sunat. Bila larangannya kuat, haram. Bila larangannya tidak kuat, makruh. Tidak disuruh, tidak dilarang, mubah. Nah, ujung jari-jari menghadap kiblat, apakah wajib, sunat, haram, makruh, mubah? Sunnah. Maka amat sangat baik. Bila tidak ada halangan, uzur, maka hadapkanlah, tekuklah ujung kaki menghadap, kerana semuanya menghadap. Tapi bila ada uzur atas suatu sebab, maka dia tinggalkan, solatnya tetap sah. Ini hukum tentang beberapa gerakan dalam sembahyang. 6. Saya ingin bertanya, Ustaz, apa yang dimaksud dengan ulama su? Apa ciri-cirinya? Sifat dan contoh pada dunia hari ini. Bagaimana kita sebagai orang awam perlu lakukan agar tidak terkeliru, kerana takut terpedaya dengan fitnah-fitnah akhir zaman. Ulama itu siapa? Apakah ulama itu orang yang belajar di Kahirah, Al-Azhar University? Apakah ulama itu yang hafal kalamuna lafzun mufidun kastaqim ismun wa fi'lun summa harfunil kalim? Siapa ulama itu? Kita pandang pada Quran. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Ulama itu siapa? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Ulama adalah orang yang takut kepada Allah. Al-Quran itu lafaznya singkat, tapi maknanya dalam. Saya takut kalau umat ini terjerumus ke dalam dosa, maka saya bagi tazkirah. Man su'ila an ilmin, sesiapa sahaja yang ditanya tentang suatu ilmu, fakatamahu, dia tidak mau berbicara tentang ilmu, uljima yaumal qiyamati, maka mulutnya nanti akan dikasih tali kekang, bilijamin min narin, dari tali api neraka. Kenapa Ustaz sampaikan tazkirah? Kerana saya takut kepada Allah. Kenapa bagi nasihat pada orang yang berkuasa? Kerana takut kepada Allah. La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik. Wa la tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. Bila kamu tak lakukan yang dua ini,
la yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Dikhawatirkan akan turun iqab, hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Bila hukuman datang, summa tad'unahu, lalu kamu berdoa, Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina. Kamu beramai-ramai datang berzikir, minta doa, fala yustajabu lakum. Doa kamu tak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Maka ikutilah ulama, orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak umat kepada amar ma'ruf, melarang umat daripada mungkar. Saya nak tanya, bila kita buat solat sunat qabliyah yang tertinggal dikarenakan sudah masuk waktu solat fardu berjamaah, selepas solat fardu ke selepas solat sunnah ba'diyah? Solat qabliyah yang dianjurkan untuk dibuat ulang hanya qabliyah subuh sahaja. Dalilnya, Nabi SAW pernah suatu safar, letih, penat, lelah, tertidur, terjaga kerana panas matahari, kerana ada cahaya matahari, sebab mereka tidur di atas pasir. Maka manakala terjaga, maka Nabi tidak sembahyang subuh, tapi qabliyah subuh. Ini terjadi seumur hidup sekali. Jangan ini jadikan dalil tiap-tiap hari. Kemudian ada sahabat yang mengulang balik. Dia sampai ke masjid, orang dah takbiratul ihram, Allahu Akbar. Maka selepas subuh itu dia buat qabliyah subuh, kerana keutamaan qabliyah subuh. Imam Muslim dalam Sahih Muslim membuat satu bab keutamaan qabliyah subuh selengkap-lengkapnya, sampai-sampai pada ayatnya. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Balasan pahalanya, rakaatul fajri 2 qabliyah subuh khairum minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sesiapa sahaja yang tak melaksanakan itu, maka dia sudah kehilangan dunia dan seisinya. Maka andai terlambat, maka buatlah selepas solat subuh, tapi jangan di masjid. Nanti timbul fitnah, apa ni ba'diyah subuh, mana ada, balik ke rumah. Tapi yang paling selamat adalah jangan terlambat, cepat-cepat datang ke masjid. Intizarus salah ba'da salah. Orang yang paling baik, kata Nabi, adalah intizarus salah, menunggu solat. Dia yang menunggu solat, bukan solat tu menunggu dia. Tunggu solat. Saya tak ingin anak-anak muda kita, remaja kita, selepas mengaji balik, Masya Allah, ikut tabligh, ikut kajian, ikut tabligh akbar, ikut tazkirah, ikut tausiah sampai tengah-tengah malam, bermunazarah, bermuzakarah sampai pukul 2, tapi sembahyang subuh pukul 7, pukul 8. Orang tua puji dia, alhamdulillah anak saya ikut kajian Ustaz Abdul Somad ni sekarang, Masya Allah, sampai-sampai solat duha dia pun pakai kunut. Mazhab apa ni Ustaz? Oleh sebab itu, amal, Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang mengiringi ucapan yang baik dengan amal yang baik. Bila ada orang berkata malam tadi, Masya Allah, kajian kita tazkirah ramai, ini hanyalah jalan, wasilah, tujuan, hadaf daripada kajian adalah berubahnya amal. Dengan mengkaji Dajjal, mudah-mudahan kita semakin istiqamah, makin banyak berzikir, makin berserah diri kepada Allah, dan yang paling penting makin waspada, kita jaga generasi kita daripada fitnah Dajjal, insyaAllah. Ala hadhihi niyah, bertawassul kepada Allah dengan membaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Selamatkan kami dari susah hati dan kesulitan. Wal ajzi wal kasal. Selamatkan kami dari sifat lemah dan malas. Wal jubni wal bukhul. Selamatkan kami dari sifat pengecut, takut dan bakhil. Wa dhala'an wa ghalabatir rijal. Selamatkan kami dari dililit hutang dan dikuasai orang lain. Allahumma inna na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Selamatkan kami dari fitnah hidup dan mati. Wa na'udzubika min syarri fitnatil masih ad-dajjal. Selamatkan kami selamat daripada keburukan fitnah al-masih ad-dajjal. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Tunjukkan pada kami bahwa yang hak itu adalah benar. Berikan kami kekuatan untuk mengikutinya ya Allah. Wa arinal batila batila. Tunjukkan pada kami bahwa yang batil itu adalah salah, tidak benar.
warzuqna ijtinabah, berikan kami kekuatan untuk menjauhinya. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan negeri Selangor bil khusus, jauhkan negeri kaum muslimin secara am daripada malapetaka, bencana, daripada LGBT, daripada perbuatan keji, daripada zina, daripada mungkar, daripada khamar. Allahumma aslih syababal muslimin, selamatkan para pemuda-pemuda Islam ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi Palestin, tolong saudara kami yang sedang teraniaya di Palestina, wa fi Rohingya, wa fi kulli makan, wa min masyariqil ardi ila magharibiha. Allahumma ansur wulati umurina, ya Allah, tolonglah para penguasa-penguasa kami, Engkau bimbing dalam jalanmu, menolong agamamu ya Allah. Allahumma ansur man nasaraddin, tolong orang-orang yang menolong agamamu ya Allah. Allahumma tsabbit aqdamahum, kokohkan kaki mereka. Ya muqallibal qulub, wahai Engkau yang membolak-balikkan hati, tsabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik dalam agamamu, wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali walidaina, kedua orang tua kami, wali aimmatina shalihin, pemimpin-pemimpin kami yang adil, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, waliman ahsana ilaina, orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami, waliman hadarana, semua yang hadir di majlis ini keluar dalam keadaan bersih dari silap salah dosa-dosanya ya Allah. Wali masyaikhina, pada tuan-tuan guru kami, wali asatizatina, para ustaz-ustaz kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran barakan fi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.